Assalamualaikum, hai saya Hafiz Hai saya Syub So seperti biasa, Santai Chill akan membawa anda Masai pengalaman kisah Misteri Tepat pada pukul 12 malam And then tiba-tiba Dia pun pegang tangan orang ke belakang ah. <tongan> Kau tahu tak, aku nampak apa? Kau nak mati ke? Dia menari tu, dia terpanggil-panggil Dia menari tu, dia وَقُرْءِ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُون Dan katakanlah wahai Tuhanku aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan dan aku berlindung kepadamu wahai Tuhanku supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku Okey guys, hari ni dah berapa episod kita masih ada tetamu-tetamu yang hadir pada malam ini dan hari ni kita berjaya buat satu takapan untuk mm -hmm. hadir studio kita orang pula. <laughs> Macam pernah dengar habis. <laughs> repeat. <laughs> repeat. Sebenarnya kita hendak ada cakap benda ni tadi ya lah, tapi kita repeat sebab lupa nak tekan butang start. Ah <laughs> ha, record. Okey. So uh, kita dapat guest baru ini, ni. Okey dan guest yang kedua kita kan. Ah ha, guest yang kedua. Yang kedua. Ha, jadi akan senang guest nak datang ke sini dan bercerita walaupun bukan di depan kamera di belakang kamera kan eh, nah, tapi dia ada vibe lain bila kita rakam betul ha, hmm. dan dan bukan mudah untuk sampaikan cerita dengan baik ha, jadi Sebelum tu jangan lupa like, share dan subscribe Yang mana dah subscribe, thank you so much Dan kepada korang yang belum follow our social media Boleh tekan link di bawah dan follow kita rapat-rapat Kepada korang yang ada cerita seram nak kongsi dengan Santai Chill Boleh tekan link whatsapp di bawah Dan bagi tahu yang korang ada cerita seram nak kongsi sama Betul, ha, uh, macam Syu cakap uh, Tetamu yang kedua Tetamu kedua maksud kita orang tetamu kedua wanita Before this, ramai je tetamu yang datang ke studio Tapi Lelaki lah, kebanyakan yang lelaki yang berani berada di depan ataupun di belakang kamera Tapi hari ni seorang wanita yang pertama di belakang kamera sebelum ni Di hadapan kat Sabariah yeah. ha, Jadi ha. tangkapan aku selepas aku tangkap Kita kena tahu latar belakang dia dulu Ya yeah, betul ha, Jadi ha. kita tak nak buang masa, kita minta latar belakang kita untuk perkenalkan diri dulu Assalamualaikum Waalaikumsalam uh, okay. Nama saya Aida dan saya berasal dari Pahang tapi bekerja di Melaka Oh, bekerja okay. Okey. Jadi macam mana datang sini ada rasa gugup ke takut nak bercerita? Uh, sikit sikitlah sebab tak pernah cerita pengalaman ni dekat siapa-siapa kan? Ah uh, okey tapi dari segi komunikasi nampak macam Aida ni boleh bercerita. Betul. Ah uh, <laughs> agak, agak, agak dia, dia macam umi Aida ke Aida? Jangan <laughs> <dia> bercakap. <laughs> Nanti jadi <cik cik> drama. <laughs> tak boleh. <laughs> okey, baik. Okey. Uh, apa khabar? Ah uh, sihat alhamdulillah. Okey, jadi uh, hari ni datang ke studio Santai Chill untuk berkongsi kisah tentang apa? Okay, untuk hari ni cerita pertama yang saya nak kongsikan pasal pengalaman saya uh, duduk di asrama. Okay, tu normal. Tapi duduk dengan orang yang ada pendamping. Pendamping. Okay. So, uh, kita sebelum ni cerita asrama, kita ada cikgu Mat. Hmm. Cik hmm. Oh, kan? Kita kali ni buat, uh, yelah, semua sekolah confirm ada cerita kan. Betul. Jadi kali ni kita nak dengarkan pengalaman dari Aida sendiri. Jadi tanpa membuang masa, dipersilakan. Okay, uh, waktu tahun 2015, waktu tu saya form 4, saya masuk asrama hujung tahun. So, biasa kalau kita masuk asrama, kita akan jumpa kita punya fellow asrama dan juga ketua blok lah. So, ketua blok ni bagi saya kunci. Lepas tu dia cakap, okay bilik saya, uh, asrama dekat sekolah tu dia ada satu blok je. So, satu blok ada dua tingkat. So, dia cakap dengan saya, saya duduk bilik uh, satu dahlia. So blok tu uh, antara blok paling hujung dan dekat dengan satu pokok besar. Mhm. Mm Okeylah saya pun macam ah uh, okey tak apalah. Lepas tu dia cakap nama ketua bilik yang ada dekat situ. Saya uh, bila dia cakap mention nama seorang akak tu saya macam saya terus cakap kat mak saya tak nak duduk asrama. Ye, yeah, saya menangis cakap dekat mak uh, saya tak nak duduk asrama, saya tak nak duduk dengan dia. Sebab sebab uh, sebelum ni saya pernah duduk asrama satu bilik dengan dia juga tapi di tingkatan satu. Oh, hmm, okay, faham. Okay. Uh, selalu kena ganggu lah yang menyebabkan saya keluar asrama waktu tingkatan satu tu. Uh -huh. uh, dan saya masuk balik waktu tingkatan empat dan dapat juga satu bilik dengan dia. Uh -huh. Waktu tu mak memang marahlah dekat saya. So, kat short story dekat situ saya gagahkan juga diri untuk naik dekat dalam bilik tu pas buat tu buka pintu bilik tu nampak ah, bilik tu suram. So satu bilik tu ada 12 orang. Sepatutnya ada 12 orang lah, 12 katil semua. Tapi dalam bilik tu yang saya jumpa empat orang je. Okey, okey. Uh -huh. Saya tak tahu mana orang lain pergi. So nak jadikan cerita kan dia ada katil double decker. So dua katil double decker tu diletakkan di bahagian depan hmm. dan selebihnya di belakang. Hmm. Nak jadikan cerita saya duduk di bahagian depan dan katil atas. Um, waktu malam pertama tu daripada 12 orang yang patut tidur dalam bilik tu hanya ada kami berempat hmm. saya, akak tu dan juga dua orang kawan dia hmm. tapi saya tidur di bahagian depan katil kat depan dan dia di bahagian belakang lah kiranya so um, lepas tutup lampu semua tu, saya tidur menghadap kipas uh, depan kipas kan, saya tak sure dalam pukul 2 ataupun 3 pagi macam tu selimut saya jatuh So jadi saya angka, uh, Saya turun Dan angkat balik selimut tu Tapi selimut tu Kali kedua Dia jatuh Aha. Saya ulang balik benda yang sama Sampailah kali ketiga Saya ulang balik Tapi waktu nak tidur tu uh, Nak jadikan cerita Saya punya uh, Kalau saya baring Saya menghadap tingkap So bila tingkap Kita akan nampak orang yang Lalu lalang kat depan tu Walaupun kita nampak bayang je uh -huh. Waktu tu lah saya nampak Ada sesuatu Benda tu sangat tinggi Tapi dia Melintasi tingkap tersebut Okey. Okey, tapi tak takpelah saya tidur je lah macam biasa untuk hari yang kedua dia dah tak kacau dia tak kacau dia dah tak tarik selimut dah tapi untuk hari yang kedua saya decide untuk sebab waktu tu malam pertama tu saya tidur kongkel lah dua-dua tilam tu so tidur kat tengah-tengah uh -huh. untuk hari kedua tu saya decide untuk tidur uh, ke tepi sikit untuk malam yang kedua tu uh, saya tak dapat tidur sebab saya rasa macam terlalu sejuk walaupun waktu tu saya dah tutup kipas saya rasa sangat sejuk. Lepas tu kita ni dah pusing ke kiri, pusing ke kanan, tak boleh tidur. Bila saya pusing, saya sekarang ni tengah tidur belah kiri, mahadap lokal lah kiranya. Bila saya pusing belah kanan, tiba-tiba dia tengah duduk dekat tilam sebelah tu. Tapi dia tak pandang kita lah, dia pandang hadapan. Hmm. Okay. Uh -huh. ah, faham kan? Maksudnya dia membelakangkan kita. Okay. Hmm. Ha, waktu tu saya rasa macam aduh apalah ni, ni baru hari kedua dah macam ni. Waktu tu memang saya tarik je selimut. bacalah surah apa-apa tapi tak jalan. Mm -hmm. uh, memang dia saya dengarlah dia duk mm -hmm. dia haming. Macam gelak. Bukan gelak kecil, kecil ha. la. Macam gelak kecil. Macam tu lah mungkin dia tahu kita ni nampak dia. Uh -huh. Ha. Okay. Sebab uh, saya diberikan rezeki lah kot untuk uh, melihat dia hmm. ha, Sebab waktu kecil kita ada kisah tersendiri kan hmm. So untuk malam kedua tu Saya gagalkan diri juga untuk tidur So malam ketiga Nak dijadikan cerita Saya jatuh bila air Pencet hmm. <laughs> Okay ha, Lepas tu orang Saya tak pergi hospital kot ha, Tapi dia orang letakkan saya dekat bilik saya Tapi tidur di bahagian bawah lah kiranya Um, waktu dalam keadaan saya separa sedar tu Saya perasan lah memang bilik saya Diorang dah tutup lampu Diorang dah Okay waktu tu semua orang dah tidur saya rasa Saya terjaga tu Bukan sebab uh, Saya dah lama sangat Pengsan ke Saya tidur ke apa ke Tapi saya terjaga Disebabkan ada orang Usap kepala saya lama. Suruh kita ni tidur <laughs> okay. ha, Usap kepala Suruh kita tidur hmm. Lepas tu perasaan saya ni Dia tak nak fikir panjang sebab waktu tu kita dah Kita dah tengah sakit kepala Lepas tu nak memikirkan benda macam tu ah Memang tak lah Lepas tu saya tidur je macam biasa Uh, gagahkan diri, diri jugalah Walaupun saya rasa macam benda tu Keep going untuk usap rambut kita Suruh kita ni tidur ha. Untuk hari keempat aa, Saya decide untuk tak tidur dah bilik tu saya tidur bilik lain tapi saya adalah jumpa kat senior tu. Saya cakap dengan dia saya kalau boleh saya tak nak duduk bilik ni. Tapi saya rasa dia tahu je kenapa. Hmm. Uh -huh. Dia tu boleh cakap dengan saya macam ni. Kalau awak takut, ah uh, tak apalah awak janganlah tidur bilik ni. Oh. Uh, sebab saya rasa dia faham kot apa yang saya cuba sampaikan. Hmm. Uh -huh. Tapi saya memang sepanjang tingkat tempat tu saya selalu lari lah Saya tak pernah duduk dalam bilik tu. Saya duduk bilik tu hanya untuk tukar baju saja dan ambil barang. Dan saya tidur bilik kawan saya Tapi waktu saya tidur bilik kawan saya pun Saya ada satu anak patung yang mak saya bagi Saya memang selalu tidur dengan anak patung tu So nak jadikan cerita Saya tidur bilik kawan saya Anak patung tu tak ada Hilang Padahal saya dah cari satu bilik dah Tapi tak ada Saya tak tahulah anak patung tu pergi mana Tapi bila saya bangun esoknya tu Eh je ada tepi Okay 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 Eh lepas tu uh, hujung tahun sebelum 3 tempat tu Saya, uh, kita orang uh, Kita orang punya tempat study Kita ada form 4 study dekat Dewa Makan Dan form 5 study dekat bilik prep dekat bawah Yang dekat bahagian bawah tu kan um, Saya uh, balik daripada Dewa Makan tu akan lalu bilik prep tu So bila lalu bilik prep tu kita akan uh, Sebab pintu waktu tu, pintu bilik prep tu sentiasa terbuka So, saya ternampak akak senior tu tengah study. So, akak senior ni dia ada satu perangai yang kalau dia study, dia tak suka orang kacau dia. Lepas tu, dia akan study seorang sorang So, saya decide macam, oh mungkin ya, mungkinlah dia aa, duduk study kat bawah. Tapi, waktu tu macam pukul 10.30 ke pukul 11 lah. So, kita, aa, lepas tu saya naik je lah macam biasa. Mm. Tapi, bila saya naik dekat bilik saya, saya ternampak dia dekat dalam bilik. Okay. Ha-ha. Uh -huh. Itulah pengalaman saya sepanjang saya duduk dengan dia Tapi okay, ni saya bagi cerita ringkas lah Waktu tu saya tingkat atas satu kan saya dapat satu bilik dengan dia uh -huh. Kenapa saya tak suka uh -huh. Sebab saya bercakap dengan dia dalam bilik Tapi sebenarnya saya bukan bercakap dengan dia Eh, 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 macam mana tu? <laughs> ah, maksudnya saya jumpa dia dalam bilik Kita borak uh -huh. semua Tapi kita nampak lah reaksi dia macam mm, Biasa je, ah, senyum, macam tu je Tapi tak balas apa-apa yang kita bercakap aham Faham. Ha, tapi bila saya keluar dari bilik tu, I look. Elok je dia, saya nampak dia dengan orang lain. Mm Rupanya bila saya ceritakan pasal tu dengan saya punya uh, kawan lain, rupanya dia orang pun cakap sebenarnya akak tu, kalau kau nak tahu, kita orang dah biasa dah. Okay. Kita orang dah biasa dah. Oh selama ni yang korang nampak-nampak uh, tu uh, Pasal Lepas dia kata ah, benda tu lah <laughs> hmm jadi dari akak tu okey baik um okey yang masa tengah borak kononnya tengah borak dengan akak ni hmm. dulu masa tengah 1 tengah-tengah borak tu okey uh, aida keluar ha, jadi maksudnya baru depan pintu terus nampak Aa, kawan saya akak keluar tu keluar daripada pintu tu okey uh -huh. dah jalan ke depan sikit baru saya nampak akak tu dia dengan orang lain Maksudnya siapa dalam bilik tu? Jadi kemudian toleh balik dalam ah, uh, tak bilik ada tak ada orang. Ah, tapi bukan orang cakap bukan saya seorang je alami benda tu. Ada je orang lain yang yang dah kena sama yang lah. Yang dah kena sama. Tapi oh. memang dengan akak tu. Ah, ah. Um, waktu saya tingkat atas satu juga. Waktu yang saya lepas saya keluar. Uh, ah, dia orang ada historia besar-besaran dekat asrama tu. Dia orang cakap akak tu kena historia teruk sangat. Sampai panjat-panjat luka, katil. Bawa pergi masjid pun hara Yang kita punya surau tu uh. So benda ni saka lah um, Saya tak sure lah Tak sure uh, kita... tak, tak ada di, Tak ada perakuan Daripada akak tu sendiri uh, Akak tu uh. Kalau nak cakap dengan dia Agak Scary lah Macam mana nak cakap uh, Dia friendly uh -huh. Tapi bila kita sentuh Pasal personal yang Pasal personal dia kan Yang kita nampak sebenarnya Dia akan keep going Terus berubah Berubah macam mana Terus jadi garang Ya yeah. So tak tak uh, So kawan-kawan terdekat dia Memang pesan dengan Budak-budak uh, junior Waktu saya kata satu tu Untuk tidak uh, Kalau nampak Apa-apa Berdekatan dengan dia ke apa ke Diam je So maksudnya Ramailah kawan-kawan yang Pernah Bertegur dia untuk Beritahu yang Something betul kat dia lah Tapi bila hmm. uh, Kita tanya Dia akan Ubah-ubah karakter Ah ya, yeah. dia macam ada dua tiga krait dekat dia sebab dia kita kenal dia dengan personality yang sangat periang. Tapi ah. bila jadi yang macam tu dia terus ah. Okey, jadi ialah kat asrama mesti ada warden kan? Hmm. Tak ada ke apa-apa tindakan? ialah mesti dia dah tahu berapa kes jadi macam ni. Mesti ada pelajar yang buka mulut a uh, yang Kak ni dia kata ni pelajar seorang ni dia ada saka jadi beberapa orang diganggu ada tak tindakan daripada warden atau sekolah tak ada lah ha, tiada sebab sepanjang saya duduk tu pun macam sebab warden saya ni dia cikgu baru lepas tu dia ada anak kecil lah ha, ni pengalaman saya lah handle history lah waktu saya form 5 dia kan saya nak cakap dia tak bertanggungjawab tapi sebab kita faham dia ada anak kecil so dia macam tak tu sangat lah ha, sebab dia pun tinggal seorang dan ada anak kecil. Ah, husband dia pula warden penjara. So kita faham lah Okey. <tongan> dan hari ke berapa yang dikatakan yang duduk dekat depan Aida kan? Benda-benda tu. Boleh diskat lebih detail benda tu macam mana? Maksudnya di kat ke yang berpakaian <tongan> Macam ni, nak describe uh, ah, Yang saya perasan dia berambut panjang Dan baju dia sangatlah lusuh Tapi ah. tak sure lah dia pakai tu Baju sekolah ke apa ke ah. Jadi benda yang kata nampak kat luar tingkap tu Yang tinggi Adakah benda yang sama atau Aida rasa lain? Tu saya tak pasti Sebab Pengalaman saya Nampak benda yang dekat sekolah tu Banyak Ada yang Nenek tua lah hmm. Ada yang kat pond lah Saya Pernah Waktu saya form 5 uh, Saya salah seorang yang kena historia Dan hampir nak terjun bangunan Alah Ya ni macam menarik Ni lock kejap lagi. Oh. Ha kita nak kita selesaikan cerita oh. yang tadi ni lok. Okey okey. Apa lagi kau nak tanya? Uh, pada aku cerita tadi tu macam aku dah okey, uh -huh. dah clear sebab aku dapat bayangkan jalan cerita dan kau ada soalan? Nah, tak, tadilah. Semua jelah. Bagi aku seminggu kan rasanya dalam cerita tadi rasanya seminggu kan eh, dah seminggu. kena gangguan tu. Ah seminggu direct tu memang even kita uh, even Aida duduk bilik lain pun uh, kena, barang Be hilang. Um, yang teddy bear tadi uh -huh. Hilang Lepas tu uh, Cuba juga untuk tidur bilik tu uh -huh. um, Tak boleh juga uh -huh. Asyik um, Macam selimut kena tarik lah Kaki kena tarik lah uh, Lepas tu dia Duduk kat tepi kita lah uh, Lepas tu memang uh, Kalau cakap pasal bunyi tu kan Dengar je dia Gelak Nangis Gelak tu maksudnya Dia gelak tu tak adalah kuat Tapi dia oh, Benda tu lah bukan kakak tu lah Ah uh, bukan bukan kakak tu, benda tu. Uh. Okey, okay, yang a uh, bolehlah aku tanyalah satu. Yang tentang kena rasuk besar-besaran tu. A uh, ada tahu cerita apa yang jadi tak sebenarnya? Okey, a uh, ni sehari sebelum keluar akhirnya. Uh, okay. Waktu tu ada kita orang ada program, ada uni, uh, ada budak universiti datang asrama untuk buat a uh, tu lain. Uh, nak jadikan cerita dia orang kita orang punya ah uh, kita orang punya sekolah ni blok dia, uh, dia dah lama. So blok banyaklah blok lama, tak ada blok baru. So dia orang guna kita orang punya blok form 1. Ah uh, block form 1 tu memang blok lama dan juga uh, depan asrama saya tu ada mamah dia orang guna sekitar lah kan dengan dewan. Saya tak tahulah macam mana tapi uh, saya rasa dia orang ada buat ice breaking kan yang letak-letak orang kat sini semua tu kan. Ah mm -hmm. uh, berpunca dia daripada situ yang dia buat buat malam tu ke? Ah, jadi buat malam tu. Oh ni, buat tu? Ah. Buang tu Ah, buat tu eh. Okey. Ah, okay. Lepas tu bila daripada kejadian tu baru jadi kerasukan tu lah. Ah, ah. Eh, jadi the point dia mesti ada satu Yalah, saya rasa sebab Satu kisah Yang mana permulaan benda tu jadi Lepas tu okay, merebak, merebak, merebak Betul tak? Lah. Yes, Tahu tak ada yang mana Siapa yang kena pertama tu? Ah, waktu saya phone-phone tu akak tu lah oh. Orang yang oh, pertama kena ha. Ada di situ macam mana jadi? Ah uh, tak ada Sebabnya saya tahu Dia meracau Dia sangatlah agresif uh, Teruk lah Teruk Memang berapa orang pegang dia Tak lut juga mm -hmm. Kesudahnya Kita uh, minta parents dia Untuk datang ambil dia Dan bawa pergi berubat Okay Ah uh, Itulah cerita pertama Daripada Aida Pada aku dia nampak macam biasa mm -hmm, Tapi itulah. Bila kita cuba letak situasi dia Kat situ kan eh, Kalau aku pun Seram Hmm. kan? Aku memang macam aku lah eh. Bila benda menyerupai ni kan Kau dah borak panjang Borak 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 Tengok member tu lain. Ada kat luar lain kan Dah Pat Patutlah Aku kalau menyerupai ni memang aku pisang <laughs> Aa, Aku memang pisang hmm. Sebab dia lah Yang menyerupai ni itulah kan Raya-raya tu Betul Ah, macam Daida cakap kan. Dia setiap kali dia tidur kena taksi mu kan. Acah aku aku personally aku memang pantang kalau aku tidur orang kacau. Hmm. Kan, uh, nah, ada tai kan. Selalu kalau orang usik-usik kaki aku memang aku libas kan. <laughs> kan. Tapi yalah dalam masa seminggu Aida berturut-turut diganggu. Uh -huh. Dan persoalan aku banyak sebenarnya aku tertanya-tanya juga. Dom tu bilik eh bilik tu tak ada gangguan yang sama macam Aida kena. Okay, uh, sebenarnya kita orang punya blok asrama tu ada satu je lepas tu dekat arah atas tu memang jarang buka dan ada satu bilik tu lama dah tutup uh, bilik tu kita orang panggil bilik 4. Aha. Hmm 4 uh, kan lepas daripada ada pihak universiti tu datang untuk buat event tu kan bilik Daliah Empat tu buka so Aida salah seorang yang tidur kat bilik tu tapi bukanlah berpindah pun kat uh, situ dia macam tidur santai-santai petang-petang kan hmm nak jadikan cerita tertidur sampai malam. Okey. Hmm. <laughs> tidur sampai malam tapi sebenarnya keluar daripada bilik tu bukan pukul 8 bukan pukul 9 tapi pukul 12. Weh, lama sangat tu tidurnya. Ah, tak turun sangat, prep. Ha, <laughs> memang tak turun, memang okay. tak turun. Sebab okay. waktu tu memang uh, orang kata orang lain pergi uh, sebab waktu tu hari Sabtu, uh, esoknya tu Sabtu. So Jumaat tu kan kita akan ada masa free kan. Uh -huh. Tidur kat bilik tu keluar pukul 12. Tidur dengan member ni tiba-tiba ada akak sini yang Ha korang pergi mana? Tak cakap lah uh, Tidur lah Tidur kat bilik mana? Tidur kat bilik ni uh, Tadi kita orang semua cari korang kat bilik ni tak ada pun Oh okey. Bilik tu bilik yang jarang dibuka oh. Memang rasanya waktu form 1 pun bilik tu tak pernah buka Sebelum ni pun tak pernah buka Tapi waktu Aida form 4 tu bilik tu baru dibuka uh. Lepas tu dia tanya kita orang pergi mana Kita orang Kita orang tidur Kita orang baru bangun Lepas tu dia cakap kita orang cari korang daripada petang. Warden uh, apa sebab waktu tu uh, petang tu Warden nak jumpa asal dia Warden nak jumpa. Uh, tapi uh, Warden pun tak uh, Warden pun ingat kita orang pergi berjalan ke apa kan. Ingat sebab, fly lah. Uh, bukan fly maksudnya macam sebab kita orang ni suka kan boleh pergi blok 4, form 5 kan. Uh -huh. Dia ingat kita orang berjalan kat situ lah. Hmm. Rupanya tak bila dia cakap kita, saya dengan kawan saya ni macam kita orang tidur baru bangun. Tiba-tiba dia cakap kita orang ni Dia dah cari dalam bilik tu tapi tak ada hmm, Kita orang pun lepas daripada tu Bilik tu dikunci tak pernah ya, Saya tak tidur dah kat bilik tu Okay ni rare Bukan Pernah jugalah dengan kisah macam ni Tapi Yelah bila kita dah tengok orang tak ada Tapi rupanya dia ada kat situ Uish uh, Patutlah macam hari tu kita dengar cerita pada Abang Safar uh -huh. Yang mana kalau kau ingat Uh, apa ni Orang tak nampak di, uh, ah, Dia tu ah, kan? ah, Lebih kurang macam ni jugalah Something like this lah Mungkin so, sebab Waktu tu tidur petang kot Dia sahaja hmm, nak kacau Padahal ber, Padahal berdua hmm. sebab Memang kita orang duduk kat bilik tu Berdua je Waktu tu tak ada orang lain pun So kita Sebab kita orang tahu Kalau kita orang tidur kat bilik Kita orang asyik kena kacau je So kita orang reset Untuk tidur bilik tu Dan Sebab Dia kan boleh tutup Berkunci semua kan So bila dia kata Dia cari kita orang kat situ Tak jumpa Kita orang macam terkejut juga lah Hmm. Sebab hmm okey waktu saya form 5 yang saya cakap saya kena hysteria sampai nak terjun bangunan tu, form 5 baru bilik tu dibuka. Tapi bilik tu dibuka untuk 5 6 bulan je dan ditutup semula. Eh betul keras tau, oh? dah liang 4. Ya. betul keras bilik ni. Rasanya boleh terus kot jalan cerita yang yang tertungguh. Dah alang-alang tadi huh. buka cerita, <laughs> apa kata kita teruskan dengan cerita yang kedua. <laughs> ha. Okey, ah uh, ni jadi waktu saya form 5 tapi saya nak cakap sikit lah Saya rasa kenapa saya selalu diganggu adalah hmm, Mungkin sebab saya sendiri ada Yang menjaga oh. ah. Alamak <laughs> eh, dah buka sikit Banyak benda dah Kita tanya <laughs> okay, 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 okay. Teruskan uh, okay, Waktu saya form 5 tu hmm, Okay Semua okay Tapi uh, Saya orang yang suka Study pagi Maksudnya pukul setengah kita bangun Kepat setengah tu lah Kita mandi Study nak carikan satu cerita, saya akan bangun sekali dengan ada, budak, ada seorang budak form 3 ni. So, kita orang lah mandi sama-sama. Tapi ada satu hari tu, saya bangun dulu. Tapi saya tak tahu tu pukul berapa. Saya assume macam pukul 4.30 pagi lah. Saya masuk bilik air macam biasa, mandi dekat tandas. Saya tak mandi dekat shower, saya mandi dekat tandas. Mm -hmm. So, saya dengar macam ada orang masuk bilik air. So, saya assume budak tingkatan 3 tu. So, saya dah siap mandi semua. Sebab saya cakap lah dengan dia, hari ni terbangun lambat lah. Lepas tu dia kata, hmm. Dia hmm je. Saya macam, tak um, okey lah. Lepas tu saya cakap kat dia, akak dah siap mandi, akak pergi dululah. Lepas tu dia, hmm juga. Tapi saya dengar lah bunyi shower, eh bunyi shower pula, bunyi pilih air buka tu. Lepas tu bila nak keluar tandas, saya letak saya punya, sebab dia tandas, pusing sini, kita punya sinki. So saya letak barang sedekat sinki tu Lepas tu saya terus lah lalu, lalu dekat Tepi bilik air uh, Depan bilik air dia tu Tapi uh, Saya nampak pintu bilik air tu terbuka sikit So saya ketuk je lah uh, Saya tolak je lah Tapi tak ada orang Saya pun lari Lepas tu terus masuk bilik sebelah uh, Sebab bilik saya tepi tandas kan Saya lari terus masuk bilik Bilik saya Saya, uh, saya ni terlanggar dengan dia Sebab terkejut Kiranya dia baru nak pergi tandas hmm. Okay faham okay. Okay. Saya ni tak payah cakap lah Saya macam Uh, awak pergi mana? Uh, bukan awak, awak tengah mandi ke? Cakap tak saya baru bangun Hari ni bangun lambat Dia cakap macam tu mm -hmm. Lepas tu saya macam Eh bukan tadi mandi sama-sama ke? Cakap tak akak, saya baru bangun Akak ni dah kenapa <laughs> Saya yeah. tak study dah pagi tu Saya sambung tidur mm -hmm. Lepas tu saya ceritalah dengan kawan saya Lepas tu kawan saya cakap macam ni je Haa ah, tu langkah awak study pagi-pagi Tak ajak kita orang kan pada muka mm -hmm so hari berikutnya tu kita orang waktu tu tak ada warden. Tapi saya tak ingatlah macam mana pemulihan kena hysteria tu. Ah uh, kita orang study macam biasa sebab waktu tu warden kita orang tak ada. So ah uh, kita orang as form form ni yang kena handle. Mm -hmm. So saya uh, kan macam saya cakap tadi study dekat bilik ah uh, dekat bilik prep kat bawah kan. Um saya study seorang. Saya suka study seorang. So saya akan duduk dekat bilik prep yang paling hujung. Tapi kalau masuk bilik break kita orang foto pun memang dah macam sendu. Uh, uh -huh. Bilik tu macam ada aura yang tak best lah. Creepy. Uh -huh. Lepas tu masuk, uh, sebab saya suka study kat tempat yang tersorot sikit. Saya study macam biasa tapi saya rasa panas sangat. Padahal dah duduk bawah kipas ni, berpeluh-peluh. Pastu Lepas tu kawan saya dah kawan saya dah pergi kat saya dia dah tegur dah cakap kenapa kau okey ke tak. Lepas tu saya terus cakap dia cakap ni dia cakap dengan saya lah kan. dia tegur lepas tu saya cakap dengan dia kau boleh tak jangan kacau aku. Tapi nada suara saya dah berbeza dia cakap. saya ni kan jenis cakap lemah lembut je kan. Uh, Cik sendiri Tapi dia cakap waktu tu saya cakap dengan dia dengan nada yang kau jangan kacau aku lah. Ah kira kasar, garau. Lepas tu dia dah cak, dia dah panggil semua budak form 5 untuk kumpul kat tepi saya. Lepas tu saya saya dah jadi meronta-ronta. Sebab waktu tu kan saya yang saya tahu, saya rasa saya rasa panas sangat. Bila ustaz datang baca uh, surah apa-apa pun saya rasa macam panas, terbakar. Uh, lepas tu ustaz tu dia orang cakaplah ustaz tu ubatkan saya dan saya gig, saya gigit ustaz tu uh. kan dia je Aduh ah, Saya kokak <laughs> Ustaz tu Okay Lepas tu Saya tak tahulah apa jadi Tapi waktu tu Ustaz tu uh, ah, Okay lah, dia pandai handle Tapi ah, Bila saya sedar ah, Yang saya tahu badan, badan, badan saya dah lebam-lebam hmm. -lebam. okay. Dan okay. Benda tu ah, Lepas kat saya Tiba-tiba jadi dekat orang lain Orang Dia macam Seorang kena Lepas tu orang lain Orang lain macam tu ah terjadi orang lain Dalam berapa orang yang kena 10, 11 macam tu lah So ini dah kejadian yang Aida kata Aida lompat bangunan oh, Belum lagi oh, oh belum, lagi, lagi. Ah, tu panjang lagi oh, Bukan, bukan cerita ni ke Belum, belum habis lagi ni ah, Belum Okay teruskan ini, uh, Kita kan orang bagi kita naik uh, Bagi kita naik untuk kita rehat Sebab okay. tu memang fikir tak takpelah malas Nak balik rumah mm -hmm. Sebab sebelum ni pernah cakap selia waktu form 1 So Atul decide untuk bawa balik tapi kali ni ada dah decide untuk tak bagi tahu mak dan tak, tak balik lah Ingat kan dah okey kat situ Rupanya bila naik atas um, Naik atas tu nak tidur uh, So nak jadikan cerita Aida duduk dekat tingkat bawah Duduk dengan budak yang uh, apa Sebab Aida dulu biru asrama So kita duduk dengan uh, budak-budak sini lah So Duduk tidur dalam bilik macam biasa tapi bila bis, uh, dia orang kan dah lepas daripada kena histeria macam tu kan akan, uh, dia orang akan ada buat bacaan semua kan. So dia orang dah start kumpul kat tengah tu baca Yasin. Dan dia dia orang tinggalkan saya seorang-seorang je dekat atas tilam. Mm. Kat katil lah kat katil saya dia orang tinggalkan saya kat katil saya seorang-seorang dan orang lain semua berkumpul dalam bilik tu baca uh, Yasin semua kan. Waktu baca Yasin tu dia orang cakap saya dah Tiba-tiba saya, saya, daripada baring Bangun menegak Dalam keadaan saya cakap Korang boleh diam tak? Aku panas lah ha. Maksudnya daripada Aida baring Terus? Ah ha, terus semua degak Diam lah aku panas ha, Saya cakap macam tu lah kata ha, ah, Siapa tak tahu Lepas tu um, Diorang baca lagi kuat Nak jadikan cerita Saya ada seorang kawan yang Kaki dia patah tau mm -hmm. ha, Apa bekas Kena masuk besi macam tu lah Saya pergi pijak kaki kawan saya tu. Ini bokap lah. <laughs> Ni dia bukaplah. cakap eh saya tak tahu sebab saya mm -hmm. memang tak sedar apa saya buat waktu tu tapi dia cakap saya pijak kaki dia yang masuk besi tu. Patah lah. Patah balik. Patah balik. Tak tahulah um, nak kata patah saya rasa tak patah cuma uh, sakit sakitlah. Okey. Sebab dia kata sebab lepas daripada kes yang tu kan saya dah pijak kaki dia. Ada lama tak dekat asrama <laughs> mm Hmm hmm sebab problem kaki dia tu kan. Mm -hmm. So bila saya dah pijak kaki dia tu kan, dia a uh, waktu tu dia cakap macam saya ni dah jadi orang lain. Orang yang sebab dia orang kan ada 11 orang kan termasuk saya 12. Diorang cuba untuk pegang saya tapi saya punya kudrat tu dia orang kata kuat sangat. A uh, pilih dia orang baca kuat lagi kan. Saya ni sampai uh, ada yang saya tarik dia orang punya baju nak gigitlah. Ha. Uh. Sampai bila diorang, sebab diorang tutup pintu bilik kan Sampai saya cakap, kau buka pintu bilik tu sekarang sebelum aku tendang Okay Ada yang, yang diorang cakap salah seorang junior saya tu pergi lari panggil Ustaz Saya kejar, saya kejar budak tu Kejar Ustaz tu? Lah. <laughs> okay Saya okay. kejar budak tu Lepas tu, uh, yang boleh jadikan saya nak terjun Daripada bangunan tu Adalah sebab orang keep going to baca Surah Yasin sebab Waktu tu bukan bilik orang je Waktu tu satu asrama baca kan uh, Sampai uh, Apa uh, Dia buka speaker Buka speaker untuk baca Yasin tu Diorang buka uh, Dekat depan Bilik tu ada Rak kasut Rak kasut besi tu kan So kalau kita nak naik ke atas tu kan Kita boleh panjat rak besi tu kan uh, So saya panjat tu Diorang cakap saya duduk Dekat atas tu Dia cakap kau berhenti Um ha, macam lepas tu dia orang cakap mata saya ni a dah merah mata put apa orang kata dah nak jadi mata putih macam tu lah <laughs> Lepas tu a cuba nak terjun tu dia orang kata nasib baik sebab ustaz sempat tarik je ha, hmm. tapi waktu tu memang saya ada luka kat kepala sikit dan ustaz tu pun a memang dia orang cakap saya kokaknya ustaz tu memang saya cakarlah lempanglah gigit lah Duh. Ha. <laughs> okay. <laughs> okay. <laughs> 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 saya pun tak tahulah saya boleh seagresif agresif tu uh -huh. Uh -huh. patutlah makan uh, ambil masa juga lah untuk berubat sampai ustaz tu pun sendiri cakap dia uh, sebenarnya dia dah ada benda yang duduk dalam badan dia, lepas tu bila benda lain nak masuk, benda tu bergaduh macam tu lah, bergaduh sama sendiri okay. So, uh, lepas saya balik kejadian tu Saya balik kampung Dan berubat lah Sebab ustaz tu pun tak boleh nak Buat mm -hmm. atuk saya je yang boleh buat Okay faham Atuk yang boleh eh Ya yeah, Okay oh, oh, oh. oh, ini cerita aku rasa Dia kokak Kapla Semua ada ni Dia campur sekali version Dia betul-betul kata version sama <coughs> <apa yang tos> lah. Jangan aku dengar cerita macam ni kan Okay So Pemulaan hysteria lah, adalah semasa uh, Aida kat bilik prep masa rasa panas tu lah ha, hmm. So masa, Tapi Aida pun tak ingat macam mana boleh Haa um, Jadi macam tu Tapi mungkin ada kejadian yang saya ni yang Aida lupa kot Tapi dia macam sebab benda tu jadi tiba-tiba Tiba-tiba rasa panas lepas tu terus jadi lain Okay soalan aku Aku memang nak tanya dia tadi eh uh -huh. Kokak kat mana? Tangan ke? Telinga ah, kan ke? Kan dia pegang kita kan Bahu um, tu Uh, dia pegang kita ni memang kerap, gigit lepas tu memang tang uh, memang tengah tangan dia ada kesan gigit lepas tu uh, memang ai dah cakap kat tinggal dia lagi sekali kau kacau aku mati aku kerja kan hmm saya baiklah ustaz tu sabarlah aku dulu ustaz sayang uh, <laughs> waktu tu saya memang cakap kalau lah ustaz ni tengok ni saya minta maaf lah ustaz <laughs> <laughs> mesti ustaz tak pernah <laughs> waktu tu tu sebelum diorang panggil mak ayah saya untuk datang ambil tu <laughs> Memang cikgu yang saya rapat tu pun Dia cuba tu pegang kan Dia pun cakap Sebab dia takut uh, Kena macam ustaz tu dia um, Kita belah Faham Kang pegang kan orang lain pula Dia kokak tak Betul okay. Okay. Kan nak terjun tu kan hmm. Maksudnya di, di tingkat empat tu lah Tingkat pertama Kan saya duduk bilik bawah Bawah ah. uh -huh. Dia macam asrama ni Sebab dia sekolah dia nak kata bandar tak adalah bandar sangat tapi budak daripada kampung akan datang ke sekolah tu mana yang duduk jauh akan duduk lah kat situ tapi so asrama tu dia tak selalu buka biasa banyak buka aras bawah saja. tapi disebabkan kita punya asrama ni dekat dengan satu uh, pokok besar uh, kat situ pun banyak banyak je penampakan yang saya nampak ada cerita lah tu ada Clickbait lah tu, itu rasa ha. kita like okay. <laughs> Ha itu clickbait untuk part tu lah nanti rasa ha. kan Ada part tu? Ada? Ada InsyaAllah ada, ada, ada tu, ada tu kita ha. log terus lah nanti. <laughs> terus okay. lah nanti okay, Ada lagi aku sebut cerita kali ni yang sama ni Bagi aku version kali ni jarang aku dengar version mm -hmm. yang sama yang Jumpscale ni aku rasa satu episod cerita yang sama je tak habis-habis Betul kan Ada lagi lah tu cakap <laughs> Aku rasa asrama saja Asrama dia Asrama ke memang rumah hantu ya, Aku tak sure Saya rasa Yelah kot rumah hantu <laughs> Sebab memang Nak kata saya Boleh nampak Orang lain pun Boleh nampak hmm. ha, kira Kiranya bukan Kita orang punya Asrama tu Dekat dengan rumah Cikgu tau uh -huh. Rumah guru Tapi rumah guru tu pun Macam rumah hantu dah Saya punya makcik sedara Dia mengajar di sekolah tu dia duduk menyewa dekat uh, kita orang punya tu lah uh, sekolah tu tapi dia duduk pun tak lama sebulan pun tak sampai lepas tu dia pindah hmm. dan aku yakin warden dekat asrama tu pun mesti menyembunyikan sesuatu yelah tak nak student takut kan tapi bila benda jadi macam ni aku rasa mesti warden ni pun ada pengalaman sendiri hmm. ha. okey, um, soalan lah salah sebelum kita beralih untuk ke episod baru Uh, tadi Aida ada bercakap tentang Aida ada juga yang menjaga. Uh, boleh terangkan sikit tentang tu? Dia ada pun tak tahu sangat pasal ni sebab ni semua dia atas atuk kan. Sebab dia nak cakap dia selalu ada dengan kita tu tak, tapi kalau dia ada adalah. Hmm dianya Aida boleh bila kita terlalu takut Uh, ataupun kita rasa macam ada sesuatu benda yang nak datang dekat kita, mungkin dia akan ada. Kadang-kadang dia ada, kadang-kadang dia tak ada. Uh, dia macam kadang-kadang benda tu dekat makcik ke apa ke. Uh. Jadi benda tu Aida sendiri nampak atau merasakan atau orang bagi tahu ke macam ni? Pernah nampak dan ada orang bagi tahu. Oh ya. Yeah. Ha, ustaz yang merawat tu pun dia cakap hanya orang yang mungkin awak punya family saja yang boleh ubat awak. Memang waktu dua kali kena tu memang atuk je yang bawa balik kampung. Ha, cerita dia jadi panjang lah pula dekat situ ha. Hmm. Okey. So ni saya tanya tak marah eh. Takkan ha, saya kena tak tegur tak orang. tadi? Eh. Tak ada. Okey. <laughs> mungkin tak kuat ah. Ha. Tak kuatlah eh. Ah ha, apa. Lah, takut okay. nanti video ni kena padam aku risau. Okay <laughs> Ha ah, tak adalah cuma ini kita tanya untuk dapatkan penjelasan kan ah, benda ni kita tak ada pun nak tanya lebih-lebih cuma nak tahu benda tu apa Yelah kan saka ke ah, ada orang yang ah, sudi ah, nak ceritakan macam sebelum ni Ayu kan mm -hmm. aku dah kena dari tu kan ah, tapi akhirnya benda tu bagi green light untuk bercerita terus apa yang jadi. Mm -hmm. ah, okay um. Kau oh, ada lagi nak tanya? Uh, satu je lah okay. uh, Semasa uh, Dirasuk tu Kan ada orang Dirasuk Dia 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 dia, dalam, dia ibarat dia lah, Dalam diri dia Dia nampak orang luar Tapi dia terkurung dalam badan Yang ke dalam kegelapan Adakah Haidah berada dalam situasi tu Sebab aku pun nak juga tahu kan Macam mana orang tu rasuk Apa dia rasa sebenarnya mm -hmm. Apa yang dia rasa Maksudnya ada. Adi... sedar tak Maksudnya Aida sedar Tapi tak boleh kontrol Badan Aida ni semua Sedar Ada sedar Uh, sebab ada Satu ketika yang Dirasuk sampai Nak go kat ustaz tu kan uh -huh. uh, Dekat waktu nak terjun tu lah Sebab Aida sendiri nampak Dia macam dekat Salah satu bangunan uh -huh. Yang Tolonglah aku weh. Tolonglah aku kat mana ni uh -huh. Menangis Menangis dalam diri sini. Dia kalau cerita sebenarnya Meremang tau Dia nak cerita tapi dia cerita, uh, cerita. Meremang uh -huh. Dia uh, bila Dirasuk tu Mungkin ada orang Dia macam Aku dekat mana ni Mungkin dekat satu tempat kan uh -huh. Tapi lagi Aida pula Dia nampak Orang sekeliling Tapi tak boleh nak tu Dan ha. kita nampak benda tu ah. Ha. Nampak makhluk tu? Ya oh, Macam mana makhluk tu sebenarnya? Ha. Nak describe ni susah ni Tak cantik lah senang cerita Tak common macam yang orang cakap rambut panjang, baju putih Letul Ataupun dia satu bentuk baru yang Uh, orang tak, tak pernah cerita ke? tak detilah nak cakap macam mana tapi susah dia sebab tak boleh nak describe lah benda tu tapi sangat muka dia macam marah uh, muka dia memang marah lah kot uh, creepy lah muka dia menyeramkan tak tahu nak describe tak detilah nak nak cakap macam mana uh, tak boleh nak explain wajah dia tu uh, uh. tapi dia bukanlah yang seperti kita selalu dengar aa uh, Bonti uh, Pocong bukanlah eh ha, bukan, orang okay. badan yang besar bulu-bulu bukan ha, Tak dia macam Yang gork -gork orang gork -gork kata lah. yang dekat <laughs> <laughs> Yang dekat dengan Aida ni Yang Aida tahu neneklah. Nenek lah nenek. Okey. Yang jaga Aida tu nenek Tapi yang ha, makhluk ha, yang masa dirasuk, tu, di tu, Memang Aida tak boleh nak tahu macam ha, nak Tak dia, boleh dia, nak cakap macam mana Dia ada, senang dia ada tubuh, uh, Fizikal ke bentuk fizikal Ataupun dia, pun. dia separuh kepala ada bentuk fizikal dia tapi pun tak reti nak describe macam mana Sebab keadaan dia, muka dia dah tak nampak macam orang um, Muka dia buruk lah Cara saksa macam tu ha, Tak reti nak cakap okay. macam mana Faham lah Okay, aku rasa ramai masih berminat untuk mendengar cerita pada Aida Jadi, uh, kita telok lah eh uh -huh. Part tu. tu Okay, jadi kalau korang nak Uh, tunjukkan tanda sokongan korang Tanda support Jadi komen dekat bawah Yang bagi tahu korang nak Dan Kita bukan nak tanya Memang ada Tapi Tolonglah <laughs> like Eh gerak mulut aku Like komen Mesti korang kau komen Bang release cepat Kalau lah, tidak saya saya delete ni bang ha. Oh Macam tu eh Okay lah So uh, Kursus sampai sini je Jadi untuk next video Kita akan sambung Untuk part tu Jadi Jangan lupa like share dan subscribe Yang mana dah subscribe Thank you so much Jumpa di next video Assalamualaikum Bye bye, bye. bye.